era memang jam. Kedua masuk pasarnya jam asal jam 5 orang keluar. Cepat ni. Ni cepat ni jam 3 ni. Cepat kan ni? Hari-hari dia lepas hujan tu. Jam 5 memang baru sampai. Tongkang dapatnya nampak. Jelek. Aku nak kenal kat kali depan tu. Tu. Kan apa dekat tu. Ini aja. Ambil yang ini aja. Keras sikit ni. Ya. Awak satu. Nak ke mana bang? Guntung? Pulau Burung, Guntung. Ya dari Batam. Hanura. Mana? Mampus. Thomas.